Khazanah Nasional Berhad dan Mubadala Investment Company berpotensi untuk mengadakan kerjasama mengenai industri infrastruktur dan strategik bagi mewujudkan kemakmuran untuk manfaat antara Malaysia dan Emiriah Arab Bersatu UAE. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata, bagi tujuan itu jawatankuasa bersama JIC akan ditubuhkan bagi membincangkan pelbagai sektor termasuk tenaga, minyak dan gas, infrastruktur dan pelancongan. Jelasnya, Mubadala Investment Company merupakan dana kekayaan Abu Dhabi. Menerusi Twitter, Datuk Seri Muhammad Azmin berkata JIC akan dipengerusikan bersama oleh menteri dari Malaysia dan UAE. Terdahulu, beliau bertemu Putra Mahkota Abu Dhabi Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan sempena rundingan Meja Bulat Tenaga Asia ke-8 Amir Aid dan Kongres Tenaga Dunia ke-24 WEC 24 di Abu Dhabi.